嗨，Assalamualaikum，我是一杰蒂老师。今天我们要学单元6，听那是什么声音？Hai, Assalamualaikum, saya Izzati Lausya. Hari ini kita akan belajar unit 6,听那是什么声音? Dengar bunyi apakah itu? Okey, buku muka surat 33. Kita sambung yang hari itu kita dah belajar yang tentang lembu dan anak ayam. Okey, dan anak ayam. Hari ini kita akan belajar tentang kucing dan apa ni? Anjing. 你听，那是什么声音？咪咪咪，咪咪咪。我请小猫吃小鱼。你听，那是什么声音？咪咪咪，咪咪咪。我请小猫吃小鱼. Okey, maksudnya apa? Awak dengar. 那是 itu ialah 什么 apa? 声音 bunyi. Itu ialah bunyi apa? Itu ialah bunyi apa? Mi mi mi, mi mi mi. Kalau Melayu kita cakap miau miau. Tapi bahasa Cina bunyi kucing kita panggil mi mi mi, mi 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 ni merujuk kepada bunyi kucing. saya 请 bagi 小猫 小 kecil 猫 kucing. So kucing kecil ataupun anak kucing. Saya beri anak kucing makan anak ikan, makan ikan kecil. Yu maksudnya ikan, okey. Ini adalah yu, yang ni adalah mau. Saya beri anak kucing makan ikan kecil. Saya bagi anak kucing makan ikan kecil. Okey, seterusnya. 你听，那是什么声音？汪汪汪，汪汪汪。小狗跟我游玩去。你听，那是什么声音？汪汪汪，汪汪汪。小狗跟我游玩去。你听 maksudnya awak dengar. 那是什么声音? Sama je macam atas ni. Okay, maksudnya apa? Itu ialah apa bunyi? Itu ialah bunyi apa? Wang wang wang, wang wang wang. Wang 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 ni merujuk kepada bunyi anjing. Macam au au. Bunyi anjing kan? Wang wang wang. Xiao Go, anak anjing, dengan saya Genwo, saya dan anak anjing pergi jalan-jalan. Yuan, jalan-jalan. Yuan tu macam bermain lah. Bermain, pergi bermain. Yuan pergi bermain. So dia bawa anjing dia pergi bermain. Okay, pergi taman, jalan-jalan dengan anjing dia. Okey, kita baca sekali lagi. 你听，那是什么声音？咪咪咪，咪咪咪。我请小猫吃小鱼。你听，那是什么声音？汪汪汪，汪汪汪。小狗跟我游玩去。OK，拜，Assalamualaikum，再见。